Okey, hari ni kita kayuhan menyantuni ni beruntung 4Ds. Okey, ni geng-geng Kuantan yang akan bersedia untuk menyantuni. Bali pun ada. Okey, Jackie. Ya, bos. Okey, kita ada seller FN Hong kat sini. Datang jual kat sini. Datang jual. Bukan. Cik beruntung 4Ds. Kita akan kayuh sama-sama hari ni. Terima kasih. Hari ni tak ada scam kan, jalan landai. Scam lah, sebab kami pun kaki pun sakit ni. Betul tak? Yang penting tak ada scam. Tak ada scam, memang jalan flat je. Pengen beruntung 4D. Alright. Dia 4D memang tak lagi berisik. Dan selamat pagi. Jadi hari ni kayuhan menyantuni beruntung 4Ding. Kita ada UFKF pun ada. Ni Luke Cycle. Kalau nak cari FN Horn boleh cari dia lah. Akok pun ada lah macam ni. Kita ada seller Shopee ni. Yang Cycle. Jackie, nama dia Jackie. Nak beli aksesori ke apa, dia lah. Kayuhan kita 50 kilo. Kita akan bermula daripada sini, pergi ke Ubai. Lepas tu kita akan pergi ke Ceruk Paloh. Kita akan berhenti dekat Pantai Sepat. Dan kita akan patah balik ke sini lah. Saya dengan Muhammad Ibrahim Kulang Assalam Tafidin Wa'afiyat Lathil Jasad Wazir Dabun An Khobar Kata 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Jadi Syafiq, sweeper kita hari ni. Okey. Welcome to Kuantan, Guntung Fording. Cik Guntung Fording, welcome to Kuantan. Kami menuju ke Pekan, ke Ubai sebenarnya. Saya akan berhenti breakfast kat situ. Dua belakang okey lah. Okey. Sekejap lagi kita breakfast tu. Bukan nasi dagang Ubai. Okey, kita review semula dekat sini, dekat kampung Pematang Pasir. Tunggu yang makan lagi. Amli, yeah. Laju sangat? Tak. Ke Syam? Ikut Syam je. Salahkan Syam. Yalah, salah Syam. Ini orang yang aku cari-cari. Laju sangat, pakai baju. Gimana? Hei Nazri, dia memang laju. Dia tunggu dah tadi. Alhamdulillah. Dia cakap dia paling slow. Tengok kasut, dia tahu. Road okey? Okey, sedap. Macam pergi Fraser Hill tak, sejuk. Kuantan macam cuaca macam ni. Jackie, okey? Eh, jarang kita kayuh sekali. Oh, yang ni dia cakap jangan tinggal dia. Rupanya dia tinggal kita. Settle lah. Siapa bocor? Kawan kita, daripada beruntung. Oh, daripada beruntung. Okay, kita stop dah. Lepas tu kita teruskan lah. Okay, boleh kan teruskan lah. Lalang dekat lah. Yang depan tu jangan laju sangat. Dapat. Ada belakang lah. Laju. Okay, jom. Ha ha.
Okey, kita dah nak sampai. Ha. Ke tu. Tempat sarapan. Lagi 5 minit. Okey, kita berhenti rumah kat sini. Kat sini nasi dagang, guys. Okey, kita dah kenyang. Makan, jom. Okey, okey, boleh, boleh. Banyak masker hari ni. Okey, nasi dagang. Terima kasih banyak-banyak. Okey, alright. Okey, kita settlekan ni. Kita pancik ni tu. Lepas tu baru kita gerak. Macam mana? Berjasa kawan punya pang. Haa, berjasa. Beli mana? Haa, beli DIY je bro. DIY, berapa ringgit? RM9. Berapa tiup terkoban ni? Ada 4 tiup lah terkoban. 4 tiup? Okey, kita dah siap makan. Go. Untung je tiup hari ni. Haa, untung je tiup. Jom, jom, jom. Okey, kita meneruskan jalan eh. Laju lah dulu lah tu lah. Eh, berhenti dekat spot lah ni lah. Haa, spot. Haa? Aku tak ada dalam ini kita lah. Sweeper. Okey, meriah hari ni. Berapa Azli? Berapa orang? Syafiq, berapa orang? Ha, ya. 29, 30. 30 orang. Ke 30 orang, macam tu lah. Okey. Barisan sweeper. Rim Terra Pro. Raja bunyi sikit. Oh, jaring. Ready. Look. Ready. Oh, no. Okay, wanita, teacher Ona. Ready. Kita ramai hari ni. Kurang 30 orang. Okey, kita menuju ke pantai cepat ni. Kita dah lalu pantai ni. Angin kuat. Look, ni dah masuk lalu pantai ni. Memang kuat angin ni. Bukit tak ada, angin ada. Dalam angin ada. Eh Razi, pakai enjin tu. Gear UK lain bro. Oh, gear UK. Spek UK lah. Lawan angin tu. Dia ada bukit tak ada, tapi angin ada. Okey. Perut ni bukit tak ada. Tapi angin memang kuat lah. Sebab lalu tepi pantai. Dan sekarang ni Pahang dah monsun. Monsun timur lah. Banyak salah awak kan. Awak tak bawa slow kan.
Angin yang salah. Angin. Angin salah. Angin salah. Kita bukit memang tak ada, angin kita ada. Sebab kau pakai stoker cak itik. Sebab tu laju. Oh, cak itik. Pegangan tadi satu kena kat rumah kau. Pegang air handle ke mak-mak. Oh, lama apa? Sokir dia. Minta maaf, bukit memang tak ada. Bukit tak ada, angin banyak. Tak boleh cakap lah. Tak boleh cakap. Angin kuat lah. Oh, gila, penuh. Adik, biasa buat robat. Biasa ni, RP buat 25 je. 25 apa? 40? Jahat je. Okay, Luke, macam mana? Angin? Best. Eh? Tapi ada lagi yang lebih. Ada lagi yang lagi kuat angin lah. Yes. Okay, kita tunggu dulu. Tengok lah eh. Okay, jom. Okay, kita ada ahli baru. Jom. Join. Okay, jom kita teruskan. Jalan naik. Okay, jarak tayuhan dah 31 km. Jam dah menunjukkan pukul 11 pagi. Kita bersuah foto dulu kat sini. View cantik. Kita dah ada. Ni tripod. Tripod. Okey. Kita tarik 25 je tadi. 25. 25 tak laju. Apa ni? Jadi dua orang. Spek apa tinggal? Satu. Terima kasih Rizal jemput kami. Lain ni ke bawah. Wah, letih. Awak tipu kan, letih tu. Tak gaya letih, senyum je. Okay, 1, 2, 3. Kita yang tu ni, Bukong Fadi dan juga FKL. Terima kasih. Okay, next kita ke sawah padi. Okay, kita masuk ke jalan Retak Ayun. Kita kena tolak lah sekarang sebab saya kecil. Abdi laju tu. Dia ambil kereta tu. Okay, lagi. Tengah-tengah ni boleh lagi. Jemput. Okay, 1, 2, 3. Kayu tak ada gambar ugi. Penat je. Tak ada gambar. Okay, dah habis gambar kat background rumah kayu ni. So, kita pergi ke pantai je. Okay, kita dah di pantai. Jam menunjukkan pukul 10.30 pagi. Jarak kayuhan dah 37 km. Tengok mama tu. Kita berhenti kat sini untuk gantung basikal. Jual murah-murah.
Okay, kami dah habis sesi bergambar kat Pantai Sepat. Jom next ke, oh diorang nak beli air kelapa. Okay, jom. Cuaca memang best kan tadi. Sejuk. Rezeki orang beruntung, memang untung. Rezeki tu orang datang sini. Tak hujan, tak panas. Kami dah menghampiri tempat RV tadi, Petronas, dan Maizik kita 47.2 km. Okay, dah sampai lah. Cuaca hari ni alhamdulillah. So bila dah nak sampai, kami dah hampir sampai ke tempat RV tadi. Baru dah terik sikit. So far perjalanan tadi memang sejuk je. So, okay, alhamdulillah sampai. Okay, Bella. Bella, jumpa lagi. Okay, Bella. Okay, beruntung for this. Okay, jumpa lagi. Okay, jumpa lagi nanti. Okay, that's it. Okay. Okay, Bella. Bella, jumpa lagi nanti. Balik ke malam ni, Kak Yogi? Okay, Bella. Okay, jumpa lagi. Terima kasih banyak. Okay, Rezi. Thank you very much. Okay, SRK, besok. Good. Santai. Okay, santai ni. Terima kasih. Okay, Cik Fordis. Untung Fordis. Terima kasih. Okay, terima kasih datang. Kuantan. Kerana melayan kami. Tu awak di sebelah idola saya tu. Ini memang saya idola ni. Memang saya Simon. Ini seorang lagi. Okay, Luke. Jumpa lagi, Luke. Terima kasih. Okay, alright. Datang ni, Valia. Okay, jumpa lagi. Buyang. Okay. Okay, bye-bye. Bye-bye.